بسم الله. نكتم لك ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين. وعلى اله وصحبه اجمعين. أوين التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحسن التمسك بكتاب الله. سنة رسوله صلى الله عليه وآله وسلم والدلالة على الهدى إبتغاء مرضاته وثوابه وقربه سبحانه وتعالى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كيف حالكم؟ إن شاء الله في هذا الصباح المبارك سنستمر مع كتاب الياقوت النفيس ووصلنا في فاسن شروط او شروط صحه الجماعه kita dah sampai pada syarat yang ketujuh syarat syarat sah berjemaah kita baca buku surat 244 eh? kitab uh, munsunul jalis wa alla yataqaddam ala imamihi fil makan jadi syarat yang ketujuh untuk sahnya jemaah hendaklah tidak Makmum mendahului imam pada, su pada sudut tempat. Pada sudut deh te tempat. Kalau imam, kalau makmum mendahului imam secara yakin pada sudut tempat, pada sudut tempat maka sembahyang makmum itu bah batal. Ha, contoh sini makmum sini imam, ni makmum ke depan. Jadi makmum mendahului imam secara yakin. Pada sudut tempat tempat berdiri tempat duduk maka ketika itu sembahyang makmum bah batal kalau syak ha contohnya apa orang yang buta ataupun dalam waktu gelap makmum dia syak ya eh, aku ni mendahului imam ke atau aku duduk belakang imam ha bila syak maka sembahyangnya masih sah lah nak batal mesti yakin okay, kenapa yakin mendahului imam Okey. Jadi bila kita sebut uh, mesti makmum tu mem, uh, membelakangi imam, mana duduk di belakang, jangan duduk di depan imam. Nah, maka kita faham kalau sekadar duduk sama-sama sebelah-sebelah nah, itu tidak membatalkan solat jemaah. Ha, cumanya cumanya membatalkan pahala jemaah. Cumanya membatalkan pahala jemaah kalau duduk belakang, itu itulah yang dituntut. Ini imam, makmum duduk belakang ni. Itu yang dituntut. Betul tak? Dia sah dah yang tu. Cuma kalau makmum tu terlalu belakang. dia terlalu belakang daripada imam. Lebih daripada tiga hasta. Maka ketika itu juga kita sebut membatalkan pahala jemaah. jemaah masih dapat. Masih dinamakan jemaah. Cuma pahala jemaah tidak dah dapat. Boleh jadi kesimpulan dia Kalau makmum mendahului imam Pada sudut makan Maka semuanya makmum bah Batal Kalau sama Duduk sebelah-sebelah Berdiri tu sebelah-sebelah Kita sebut uh, Apa tu Selagi mana makmum tu duduk sebelah-sebelah Dengan imam Pahala jemaah tak dapat Contoh dua rekaan pertama Duduk sebelah-sebelah Pahala jemaah tak dapat Dua rekaan terakhir Makmum tu berundur ke belakang Pahala jemaah kembali diperolehi kalau makmum duduk di belakang, itu yang dituntut. Cuma ni kalau belakang sangat, lebih daripada tiga hasta, maka ianya juga membatalkan pahala jemaah. Walaupun masih dinamakan sebagai jemaah. Betul? Okey. Uh, dalam kitab ni disebut wadhabitut taqaddum Apakah dhabit untuk dikatakan makmum itu mendahului imam? Apakah dhabit untuk dikatakan makmum itu mendahului imam? Duduk lebih depan daripada imam. Dhabit dia ialah Ayat taqaddamal ma'mumu bijami'i ma'tamada alaihi ala juz'in min ma'tamada alaihi al imam yaqinan. Sawa'un kana dhalika taqaddum bifi'li nafsih au bifi'li al-imam ka'an ta'akhara anil ma'mumu. Tobit dia ialah, makmum mesti mendahului dengan semua tempat yang dia beriktimat ke atasnya, ke atas sebahagian daripada tempat ataupun perkara yang diiktimat oleh imam. Ha, contohnya apa? Kita ada beberapa gambaran lah. Ha, kita ada orang yang semayang berdiri kemudian rukuk dah kemudian uh, duduk kemudian uh, ketika sujud kemudian ketika mutajjih ketika seseorang tu sembahyang di atas lambung kanan ataupun kiri kemudian bila mana sembahyang dalam keadaan melentang melentang macam tu jadi kita sebut kalau orang tu sedang berdiri ataupun sedang rukuk maka tempat ni timat mereka ialah lutut eh, bukan lutut apa tu buku lali buku hai saya boleh masuk, siapa -siapa masuk? ha siapa suruh masuk Ah, cepat sikit jangan bising okey jadi kalau orang tu sedang berdiri ataupun sedang rukuk maka kita sebut uh, tempat yang tiemat tempat yang tiemat ni maknanya tempat untuk dia gagahkan diri dia daripada jatuh kita berdiri kan kita nak gagahkan diri kita daripada jatuh kita apa kuatkan diri kita dengan tumit belakang betul tak ah uh, tu Uh, Okey, semua lagi sebut. Orang awal ibratu fi taqaddum qaim wal orang yang berdiri ataupun orang yang sedang rukuk. Uh, dia tempat yang uh, muktabar ialah aqib. Aqib ni ialah apa? Uh, luta, uh tumik. Tu tumit. Okey, sama ada orang tu orang yang berdiri ataupun orang yang roket tu Beriktimat ke atas aqib sahaja ataupun ke atas aqib dan juga asabiin rijal dan juga kaki dia guna jari jemari. Nah, yang waktu tu kita sebut apa? Kekal kita ambil iktimad dengan apa? Dengan aqib sahaja dengan aqib sahaja. Nah, jadi ni imam. Ni makmum. Syarat nak sah mesti akib iaitu uh, Tumik makmum Kedua-dua tumik makmum Kanan dan kiri Jangan Lebih daripada tumik imam Kalau Satu tumik makmum sahaja Yang lebih daripada imam Satu tumik lagi masih di belakang daripada tumik imam Maka semuanya makmum masih sah jadi contoh makmum tu melangkah ke depan satu langkah. Nah, jadi tumit kaki kanan makmum lebih depan daripada tumit kaki kanan imam. Tapi kun, kun, tumit kaki kaki kiri makmum lebih belakang daripada tumit kaki kaki imam. Maka ketika itu masih sah. Nak batal mesti dua-dua tumit makmum duduk di depan. Tumit imam di belakang. Ketika tu, bah batal sembahyang makmum. Boleh? Hmm. Okey. Uh, jadi kita sebut tadi kalau orang tu ikhtimat dengan akib ataupun dengan akib dan juga ashabi rijal maka kita ambil ikhtibar dengan akib sahaja. Jadi akib makmum mesti duduk di belakang akib i imam. Walaupun jari jemari tak sama rata. Ataupun jari jemari makmum lebih depan daripada imam. Contoh semayang gini. Ini imam, ini makmum. Jadi akib makmum di belakang, akib imam di depan. Semuanya jari si makmum ni panjang. Contoh jari kaki dia panjang. Yang menyebabkan jari kaki dia tu sama level dengan jari kaki imam. Ataupun jari kaki dia tu lebih ke depan daripada jari kaki imam. Semayang masih sah. Sebab apa kita ambil tiba dengan tumit. Jadi selagi mana tumit makmum di belakang, tumit imam di depan masih sah. Okey. Cuma ada kala kita ambil iktibar dengan apa? Dengan asabi'u uh, asabi' arjlain fakat. Ha bila tu? Bila seseorang tu beriktimat, iktimat ni macam saya terang tadilah, dia nak kuatkan badan dia daripada tumbang. Tak. seseorang tu beriktimat dengan akib dengan dengan jari jemari sahaja, dengan akib dia tak iktimat dengan akib. Dia hanya iktimak dengan apa? Jari jemari. Ketika itu kita ambil iktibar dengan jari jemari. Kalau jari jemari dia, kedua-dua jari jemari dia, belah kanan, belah kiri. Lebih dah kehadapan daripada jari jemari kaki imam, maka sembahyang makmum bah, batal. Satu. Yang kedua, kalau orang tu, tak di apa? Yang tak di, kita cerita orang tu kalau berdiri atau kalau rukuk. Yang kedua, kalau orang semuanya duduk, maka tempat iktimak dia ialah uh, papan punggung papan pu, punggung. Ha, jadi papan punggung makmum mesti belakang daripada papan punggung imam. Itu kalau lima semayang duduk juga lah. Kalau imam semayang berdiri maka kita sebut papan punggung makmum mesti belakang daripada daripada tumit si imam. Boleh? Okey ada kala orang semayang duduk ni dia semayang di atas dia punya lutut. Tak dia duduk macam tu. Duduk maka kadang lutut dia apa nak? Ada, ada orang duduk bersila. Jadi tempat iktimat dia punggung lah. Ada kali, orang, seseorang tu duduk di atas lutut dia. Maka ketika itu tempat intimat dia ialah lu, lutut. Jadi lutut dia mesti belakang daripada tumit imam. Atau kalau imam pun semayang di atas lutut, maka lutut makmum mesti belakang daripada, tum, daripada lutut i, imam. Kemudian orang yang sujud. Ha, kalau sedang sujud, kan? Maka kita tempat intimat ha, orang yang semayang ialah dengan dua lutut juga. Jadi ketika sujud mesti lutut kita belakang daripada lutut i, eh, imam. Jangan depan. Kalau depan dia anggap sebagai mendahului imam pada sudut makan maka batal sembahyang. Kalau kita mutajat sembahyang dalam keadaan mengiring maka jam jam lambung ni. Lambung kita mesti belakang daripada lambung imam. Ha? Ha, kalau imam sembahyang berdiri maka lambung kita mesti belakang daripada tumit imam. Kalau kita sembahyang mustalqi macam ni. Maka kita ambil tiba, tiba dengan kepala. Kepala kita mesti belakang daripada ha, tumik imam. Boleh? Okey. Ustaz. Macam mana kalau... Orang tu terputus kaki. Dari satu kaki je. Jadi, dia ikhtimat hanya ke atas satu tumit Maka, sama. Kalau satu tumit yang dia ke atasnya itu, mendahului tumit imam, maka semayangnya bah, batal. Faham tu? Okey Teruslah kita baca. Ha, lepas tu, Syekh Mustafa terang sedikit sebanyak adalah semua yang dan di, di Kaabah tak apa kita ambil sikit dan ketahuilah olehmu sunat eh, bagi imam bila berada di uh, Maqatul Mukarramah dalam Masjidil Haram imam sunat sembahyang di belakang maqam maqam Ibrahim jadi ni maqam Ibrahim imam sunat duduk di belakang tu boleh ha menjadi imam duduk situ lepas tu makmum pula akan mengelilingi imamlah akan mengelilingi imam supaya apa supaya masing-masing menghadap -masing ke kiblat ke Kaabah boleh contoh ni Kaabah tak imam duduk sini depan Kaabah jadi makmum duduk belakang nak pusing boleh supaya apa pusing supaya masing-masing menghadap -masing ke Kaabah kalau semua menghadap sini tak tak ada lah yang menghadap ke Kaabah Kaabah yang depan bahagian tepi kanan tu kanan kiri Kemudian kita sebut Uh, tadi syaratnya apa? Mesti makmum duduk di belakang Imam duduk di depan nah, Kalau di Kaabah Di Masjidil Haram Disyaratkan syarat yang sama Cumanya Bagi makmum Hanya bagi makmum yang, yang Duduk di arah imam Tadi Ni Kaabah Ni imam Ni makmum Makmum yang duduk di belakang imam Makmum yang duduk di belakang imam Mesti Duduk di belakang imam lah Boleh? dia tak boleh duduk depan imam dia tak boleh lebih hampir dengan Kaabah berbanding imam mesti imam yang paling hampir dengan Kaabah kemudian makmum duduk di belakang tapi mereka yang duduk belah kanan belah kiri dan belah depan tak, mereka tidak ada masalah kalau kedudukan mereka tu lebih hampir kepada Kaabah berbanding imam contoh ni Kaabah tak imam kalau ukur tempat imam duduk ke Kaabah kita sebutlah dalam uh, 10 meter contoh ataupun 100 meter 100 meter contoh tapi bila kita ukur soft pertama belah kanan soft pertama belah kiri soft pertama belah depan ni soft pertama tu kita ukur dengan kaabah dengan jarak kaabah mereka hanya 50 meter tak jadi kita nampak Uh, makmum yang berada belah kanan, belah kiri dan juga belah depan ni Mereka lebih hampir daripada Kaabah Soh pertama lah Pertama, mereka lebih hampir daripada Kaabah berbanding imam. Imam nak ke Kaabah 100 meter. Mereka nak ke Kaabah baru 50 meter. Semangat yang sah. Tak ada masalah. Yang penting, makmum-makmum yang duduk di belakang imam. Makmum-makmum yang duduk di belakang imam. Makmum-makmum yang duduk di jihah imam lah. Di arah imam tu. Mereka mesti duduk di belakang imam. Mesti imam yang lebih hampir daripada Kaabah berbanding dengan mereka berbanding dengan makmum tu. Okey. Masih terus. Uh, syarat yang ketujuh apa dia? Wa'ala yataqaddama ala imamihi fil makan fi ghairi syiddatil khawf. Syarat yang ketujuh untuk sah jemaah ialah dan hendaklah tidak makmum mendahului imam pada sudut tempat. Uh, melainkan fi ghairi syiddatil khawf. melainkan pada salat syiddatil khawf itu salat yang bersangatan tak takut. Dan begitu juga selain daripada salat ketika mana sedang uh, perang sedang, uh, sedang tercetus. Uh, dua tempat ni tak maka tidak ada masalah makmum duduk di depan imam ke belakang imam ke kiri imam tidak ada masalah. Jadi contoh perang sedang berlaku ni. Tak? lepas tu kaum muslimin sembahyang seorang tu imam. Allahu akbar pakai perang belaka ni. Tapi tengah-tengah perang tu sembahyang. Jadi ni imam, makmum duduk perang depan ni. Makmum yang lain duduk belah kanan. Makmum lain belah kiri. Makmum lain duduk belah belakang. Yang tu tidak ada masalah. Walaupun makmum duduk depan ni menghadap ke sana. Imam menghadap ke sana, dia pun menghadap ke sana juga. Sebab dia tengah perang dengan musuh yang di depan. Yang tu tidak ada masalah lah. Yang tu sah sahaja. Tu tidak disyaratkan makmum duduk di belakang Ih, imam pada perang lah. Syarat yang ke-8, wa an ya'lama intiqalat ha, dan hendaklah e, makmum tahu secara yakin ataupun secara zan perpindahan-perpindahan imam Syarat yang kelapan ialah wa an ya'lama intiqalat e, dan disyaratkan apa dia makmum yakin ataupun zan atau perpindahan-perpindahan imamnya Sebelum apa? Sebelum Uh, imam masuk pada rukun yang ketiga ha, Syarat ini disyaratkan supaya berlakunya mutaba'ah lah Kalau tak, tidak ada mutaba'ah tu Boleh? Jadi syaratnya apa? Makmum mesti tahu perpindahan imam Ataupun zon perpindahan imam ha, Sebelum imam masuk rukun yang ketiga Okey, Nak tahu perpindahan imam tu Tercapai dengan beberapa cara tak? Ha, Yang pertama, tengok imam dia tengok imam tunduk, rukuk, dia pun ikut tunduk, tunduk rukuk, sujud, apa semua. Ataupun tengok sebahagian makmum yang tengok imam. Jadi, dia duduk belakang, soh belakang. Dia tak nampak imam. Tapi, dia nampak makmum yang nampak imam. Boleh? Jadi, makmum tu rukuk, dia pun rukuk. Makmum tu intidal, dia pun intidal. Jadi, dia tahu juga pergerakan imam. Tapi, melalui orang tengah. Iaitu makmum yang nampak imam. Ataupun dengar suara. Tak, ha, hari ni dengan suara Sebab kita ada speaker yang kuat Allahu Akbar Sami Allahu ni hamidah Dia tak tengok imam Tapi dia tahu perpindahan imam melalui pendengaran Boleh? Tidak ada masalah Ataupun dia tak dengar suara imam Dia, dia dengar suara mubalir ha, Mubalir ni orang yang apa? Orang yang uh, Mubalir ni mana penyampai Orang yang menyampaikan imam ni dah masuk semayang Dan juga imam dah berpindah daripada rukun kepada satu rukun yang lain. Boleh. Jadi imam Allahu akbar. Suara imam dia tak dengar. Dia dengar suara mualliq. Belakang tu ada seorang lagi suara kuat Allahu akbar. Sami Allahu liman hamidah. Sami Allahu liman hamidah. Imam eh, muballigh. Jadi makmum ni dia tak tahu. Dia tak dengar suara imam tapi dia dengar suara mualliq. Dengan suara mubalik tersebut dia tahu perpindahan imam daripada rukuk kepada sujud daripada sujud kepada duduk, duduk antara dua sujud dan seterusnya. Boleh? Mubalik itu pula tidak kisahlah. Sama ada budak kecil ke hamba ke perempuan ke fasik ke. Malah kalau orang tu tak semayang sekali pun boleh. Duduk sama minum-minum syai tu. Tak. <tid> nah, ha minum air kopi ke apa. Waktu imam Allah Akbar dia pun guna speaker je. Allahu Akbar. Sama minum boleh. Dengan roti kosong. Tak. Nah. Tak ha. tahu macam mana sekarang Alah kulihal eh? ha, gitu. Walaupun orang yang mubalik tu Tidak semayang, tidak ada masalah ha, Cumanya disyaratkan lah Kalau kita nak gunakan mubalik yang kecil Yang budak kecil, sobi Yang belum balik, mesti budak tu makmun ha, Bukan jenis kaki sembang ha, Kalau tidak Imam sebut sami Allah ni hamidah Dia sebut Allahu Akbar Imam tak bagi salam lagi, dia dah bagi salam jadi kena cari sahabat yang makmun dipercayai. Kalau yang fasik boleh tak? Mubalik yang fasik kita sebut boleh Tapi dengan syarat apa? Dengan syarat Orang yang mendengar tu Iktiqat si fasik tu orang yang Tidak menipu Haa tu Jadi makmum Nak iktimat kata suara mubalik Mubalik tu fasik Boleh tak makmum tu iktimat Berpegang dengan kataan mubalik Dengan suara mubalik rukuk sujud tu boleh Haa Bila mana si makmum Iktiqat si fasik ni bab ni dia tak menipu. Bab apa? Bab semahyang, bab agama tak menipu. Dia menipu bahagian lain. ketika itu boleh. Ha? Si makmum i'timad dengan suara muballigh yang fasik. Boleh? Hmm. mukabirus saud. Ha? pembesar suara ini tu, ha? tu juga kita sebut sebagai apa? Uh, Mubalir jugalah tu. Jadi hari ni saya imam suara Allahu akbar. Suara gitu je kalau, duduk, kalau dia duduk depan makmum belakang tak dengar. Tapi disebabkan si imam tu pakai speaker. Allahu akbar. Bah keluar dengar. Keluar pasti pun dengar. Ketika itu tak payahlah pakai mubalig dah sebab apa? Mukabbirus tu pembesar suara tu qama maqam al Jadi tak perlu pakai mubalig. di sebahagian tempat tu imam kuat dah suara. Allahu akbar. Kuat tu sebab apa? Sebab speaker tu. Kualiti bagus. Dengar apa keluar. Tiba-tiba ada pula mubalik seorang lagi. Allahu Akbar. Di. Yang itu sepatutnya tak ada dah. Sebab apa? Mukabir Saud. Itu dah cover tempat apa? Tempat mubalik. Kemudian kita sebut. Kalau. Jadi kita sebut apa tadi? Ma'mum Ma mesti tahu. Atau zan dengan perpindahan imam sebelum imam masuk pada rukun yang ketiga. Perpindahan imam tu tercapai dengan cara melihat imam berpindah daripada satu rukun kepada rukun atau melihat makmum berpindah daripada satu rukun kepada satu rukun dan makmum tu melihat imam. Mendengar suara imam, mendengar suara mu membalik. Contohlah orang ni tiga pertama tak ada. Dia hanya ikhtimat pada mendengar suara mu balik Dia hanya ikhtimat pada mendengar suara mu balik Ah tu. Okey. Tiba-tiba mau tu, contohlah mau balil tu orang yang tak semayang dia sebut boleh tak dia kan? Ah uh, mau balil tu sakit perut, pergi tandas. Pergi tandas, tandas. Jadi bila si makmum tu pergi ke tandas, eh, si mau tu pergi ke tandas. Sekarang ni makmum dah tak tahu dah mak, makmum sudah apa? Hilang punca. Makmum dah tak tahu perpindahan imam. Tengok imam tak nampak. Tengok sebahagian makmum yang melihat imam pun tak nampak. Dengan suara imam pun tak, tak dapat. Jadi dia hanya ikhtimak pada suara mubalir. Boleh tak? Okey. Mubalir tu pergi tandas. Mubalir tu pergi pergi tandas. Ha. Kalau lah si makmum tu. Rasa-rasa ha. Uh, uh, makmum -ma tu apa? Dhan Dhan Mubalik ni akan pergi lama Ke tandas Dan Aku akan terlepas dua rukun Daripada Imam Boleh? Maknanya makmum tu Tak kembali semula uh, Mubalik tu tidak kembali semula Ke tempat Dia untuk uh, te Tempat dia sebagai mubalik itulah lah Makmum Dari tandas Tak kembali semula ke Tempat dia tu Kecuali selepas apa? Selepas imam selesai dua rukun. Tak. Ha, ketika itu kita sebut apa? Kita sebut wajib bagi makmum. Ha, mufarakah. Niat mufarakah. Boleh? Ha, sebab kita dah sebut tadi syarat nak sah mesti makmum. Tahu akan pergerakan imam. Sebelum imam masuk rukun yang ketiga. Sekarang ni cara untuk makmum tahu dah tak ada. Sebab mubalik pergi tandas, ambil wuduk dan sebagainya. Dan dalam sangkaan, dalam zon makmum, aku ni dah terlambat. Tak. Lebih daripada dua ruku. Mana makmum tidak berharap si mubalik tu akan kembali secepat mungkin. Tengok gaya makmum ni akan, uh, mubalik ni akan pergi lama. Tak Maka, kalau si uh, makmum tidak berharap kembalinya mubalik tempatnya sedangkan imam dah selesai dua rukun ketika itu makmum kena ni apa mufaraqah mufaraqah sendiri sendirilah okey boleh okey seterus syarat yang ke sembilan an yajtami'a fi masjidin 300 zira'in taqriban ya au fi 300 zira'in taqriban Okey tu, tu syarat yang ke-9. Syarat yang ke-9 ni agak panjang lah. Tak, ya, je, tak ada masalah. Jadi cara yang ke-9 untuk solatnya jemaah, setakat ni faham tak? Ustaz Hakim. Ustazah Zahnurul Alia Fidaus Kaman. Amin. Ha, faham tak Amin? Okey. pelajar saja tu. Okey, syarat yang ke-9 ayyajtami'a fi masjidin. Syarat yang ke-9 ayyajtami'a fi masjidin. Hendaklah imam dan makmum itu berkumpul pada satu tempat. Ha, tengok dalam syarah Syekh Mustafa lah. Lebih tersusun. Ha, Syekh Mustafa sebut. Ayah jatami'a fi makanin wahid. Hendaklah imam dan makmum itu berkumpul dalam satu te tempat. Ha, dan dalam, masa, dalam, masa dalam masalah berkumpul dalam satu tempat ni. Terbagi kepada empat bahagian. Terbagi kepada empat keadaan. Terbagi kepada apa? Empat keadaan. Keadaan pertama Al-halatul ula Kita baca mu'nis Ayyajatami'a fi masjidin wahidin ha. Kedua-duanya iaitu iman dan makmum Berkumpul dalam satu masjid Iman dan makmum berkumpul dalam satu masjid okay. Ketika itu Di mana-mana sahaja makmum duduk tak? Selagi mana makmum tu tahu pergerakan imam, maka solat makmum itu sah dan dinamakan sebagai jemaah. Sekalipun jarak di antara imam dan makmum lebih daripada 300 hasta. Boleh? Ha, imam duduk depan dekat mihrab. Makmum duduk 100 km belakang daripada imam. Tengah tu tak ada sah apa tak ada. Dua orang je semayang. Tapi dalam satu masjid. Kita sebut sembahyang sah. Jemaah, dapat jemaah. Cuma pahala jemaah tak dapatlah. Sebab kita dah sebut tadi. Kalau makmum lebih tiga hasta daripada imam, tak dapat pahala jemaah. Jadi, pahala jemaah tak dapat. Nama jemaah, ya yeah, masih ada nama jemaah. Tak sah, tak kuduah, sah. Haa, tak. Boleh? Selagi mana makmum tahu pergerakan imam dengan suara dan sebagainya. Walaupun jarak tu satu kilometer lebih. mana lebih daripada tiga uh, hasta itu sebut masih sah. Ya. Ha? Ataupun ada penghalang kat tengah antara imam dengan makmum. Tapi penghalang itu tidak menghalang daripada makmum untuk sampai kepada imam dengan cara biasa. Walaupun dengan cara membelakangi kiblat. Contohnya apa? Ha? ha ini masjid kan? Ini masjid. Uh, bahagian depan, bahagian belakang. Bahagian belakang tu uh, dinding. Ini yang sampai ke atas, sampai ke apa nama? Sakuf. Sampai ke atas. Ha. Cuma ni ada pintu kat tengah-tengah. Boleh? Pintu tu pintu tu terbuka. Ataupun terbuka tapi dia lebih rapat kepada tutup. Ha. kita panggil pintu mardut. Kalau terbuka terbuka betul lah. Ini pintu, ini pintu. Ini ha. pintu tu terbuka ah ha. gitu, terbuka. Ada pintu dia buka tapi gini je, sikit je. Mana ada ruang sikit je nak keluar. Maksudnya tak buka luas-luas lah. Itu pintu madub kita panggil. Ataupun ada pintu. Tak, cuma dikunci. Tak. ketika itu, makmu duduk di depan. Eh, imam duduk di depan, makmu duduk di belakang. Makmu boleh sampai tak kepada imam? Boleh. Dengan cara biasa je. Dengan cara biasa. Tak. Kalau pintu terbuka, mudahlah ada. Terus boleh ke depan. Kalau dia jalan-jalan-jalan sampai ke imam. Kalau mardut, dia pergi depan sikit. Dia keluar ikut pintu tu, sampai ke depan juga. Atau kalau pintu tu tutup, dia ambil kunci, dia buka, dia boleh ke depan juga lah. Maksudnya boleh sampai kepada imam. Boleh? Ketika itu juga masih sah semayang. Cuma kena faham lah. Ini syarat. Syarat untuk sah, mesti makmum boleh sampai kepada imam. Kalau dalam masjid, walaupun dengan cara membelakangi kiblat bukanlah masuk tengah-tengah sembahyang tu makmum kena pergi jalan ke depan jumpa itu imam salah ngot imam bertunduk balik ke belakang tu tak ada tak ada kerja tak ada faedah nak ni hanya syarat-syarat nak sah mesti imam tu ada makmum tu ada kemampuan untuk pergi ke hadapan ke ke imam tu kalau dalam masjid walaupun dengan membelakangi kiblat ha? Ha, contoh apa ni masjid contoh membelakangi kiblat Masjid usahlah nak ni ruang solat masih lebih besar daripada tu. tak ha, ruang solat dalaman, luar solat luaran. Ah gitu kita sebut. Jadi dalam ruang solat dalaman ni, kat dalam belakang tu ada satu pintu, satu-satu eh, bilik. Yang mana bilik tu ada pintu. Pintu tu kat belakang. Kat belakang. Boleh? Boleh tak gambaran dia? Kita ada ruang dalam ruang ruang solat dalaman kita ada ruang solat luaran okey dalam ruang solat dalaman tu ada satu bilik kat belakang yang bilik tu pintu dia di bahagian tepi belah kanan di bahagian belakang bahagian tepi belah kanan dan bahagian belakang makmum sembahyang di hadapan betul-betul di hadapan uh, apa nama dinding bagi bilik tersebut jadi saya sembahyang betul-betul di hadapan dinding bilik tersebut. Saya boleh tak pergi ke imam? Boleh. Ha, tapi bukanlah dengan cara jalan ke depan ni. Kalau jalan ke depan ni, pung langgar, langgar dinding lah jawabnya. Jadi cara saya, cara saya nak pergi ke imam macam mana saya? Macam ni. Tak, saya pun. Ataupun saya membelahkan kiblat. Tak, saya membelahkan kiblat, Saya pun jalan ke belakang. Keluar ikut pintu belakang tu. Bila saya keluar ikut pintu belakang, saya dah masuk kawasan apa? Kawasan luar solat kawasan uh, solat yang berada di luar. Kemudian bila saya dah keluar daripada kawasan dalam uh, kawasan solat dalaman ke kawasan solat luaran, tak saya pun straight ya masuk ikut pintu depan tu jumpa dengan tu imam. Boleh mana boleh sampai kepada tu imam lah. Tapi dengan cara saya membelakangi kiblat. Ha, tidak ada masalah lagi mana dalam masjid. Boleh. Ah ha, tu. Jadi syarat nak sah apa dia? Kalau dalam masjid, kita sebut, satu mesti tahulah pergerakan imam. Itu syarat yang tadi lah. Syarat yang nombor lapan tadi. Tak. Jadi kalau tahu pergerakan imam dengan suara ke dengan apa, maka kita sebut tidak ada masalah walaupun jarak antara tu imam tu dengan makmum lebih daripada 300 hasta. Semahaya tu masih sah. Kedua pun masih sah. Mana imam dengan makmum. Depan tu nama Tok Imam, belakang ni nama Makmun Cuma pahala jemaah tak dapat Sebab Makmun lebih daripada Tok Imam Lebih daripada tiga ha? hasta Lepas tu syarat kedua Mesti ada, ada, ada kemampuan Makmun untuk sampai kepada Imam Dengan jalan yang biasa Boleh, walaupun dengan Membelakangi kiblat macam gambaran yang saya buat tu ha, Kalau Dia boleh pergi kepada Imam Tapi dengan cara yang tidak biasa Contoh Masjid, ni masjid kat tengah dinding. Dinding sampai kata atas dinding. Cuma dinding tu ada pintu ada, ada apa? ada tingkap, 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 tingkap. Ada 10 tingkap macam tu. Makmu yang duduk sembahyang kat belakang ni, di belakang dinding ni dia tengok imam sebab dia nampak tingkap, ada tingkap. Tapi dia nak pergi kepada imam, boleh tak dia jalan straight? Tak boleh. Dia tak boleh dia tak boleh sampai kepada imam dengan jalan biasa, malah dia kena melompat. Sebab tu kan tingkap, tingkat di mana boleh kita berjalan straight itu depan. kena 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 bawah tu lah kena bahagian dinding kat bawah tingkat tu jadi kita kena melompat maka ketika itu tidak sah sembahyang dalam masjid makmum tu tidak sah ikut sebab apa makmum tidak ada kemampuan untuk pergi kepada imam dengan jalan biasa ha faham tak ha, tu kena baca balik okey tadi kita sebut kalau dalam masjid kemudian ada dinding kat dinding tu ada pintu kalau pintu tu terbuka Ahlan wa sahlan ha? Sah Sebab makmu boleh pergi kepada imam Kalau pintu tu mardut juga boleh Kalau pintu tu mughlak dikunci juga boleh Yang tak boleh Kalau syubak Syubak ni Apa nama Apa nama tadi Tingkap ha? Sebab makmu nak pergi kepada imam Dengan cara yang luar biasa Kena melompat Yang tu Rui rumah Tabar Okey macam mana pula kalau mus musammar? Musammar ni diskrung, ha? dipaku. Pintu tu dipaku. Mana ditutup dengan cara kita paku. Tak. Kita skru kan dia. Maka ketika itu ada perincian. Kalau pintu tu disekru sebelum semayang. Mana sebelum semayang pintu tu di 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 dipaku. Di, di, di ha? supaya orang yang belakang tak lagi ke depan dah. Contoh masjid tu nak suruh semayang kat depan belakang jangan semayang kat belakang. Lah. Jadi dia, dia tukul lebih ha? dengan paku dengan skru uh, pintu tu tutup tak ada ruang dah kita nak ke sana nak orang yang belakang nak ke depan dan ketika itu kalau di tasmir sebelum solat kemudian kita solat juga kat belakang itu tak boleh tak boleh. tapi kalau di tasmir selepas kita dah masuk semayang Allahu akbar rakaat kedua orang tu mari pa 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 ada ketuk pintu tu tak dengan tukun akhir sekali pintu tu melekat moleklah dekat dinding tu tak boleh nak buka langsung dah sebab apa telah dipalang dan sebagainya yang tu masih sah sebab apa dia dipalang ketika kita sedang solat. Yang tak boleh kalau dipalang, disekru, ditasmir, dipaku sebelum kita sah solat. Ha, kalau dipisahkan oleh satu nanti uh, akhir kalau dipisahkan oleh satu jidar yang betul-betul tidak ada lubang. Ha, itu memang jelas tak sah. Kita ada masjid. Dan dalam masjid itu kita pecah dua bahagian depan bahagian belakang bahagian belakang tu ditutup dihalang oleh dinding-dinding dan dinding tu pula belakang tak ada pintu langsung depan pun tak ada pintu contoh orang tu masuk daripada belah atas dia melompat ke mana masuk ke dalam tu Semuanya kat dalam tu tak sah sebab apa tidak ada ruang langsung makmum ni nak pergi kepada imam kecuali naik tangga lepas tu naik naik tangga dinding naik tangga lepas tu melompat melalui dinding sampai ke bawah bawalah pergi boleh pergi kepada imam itu tak sah lah jelas tak sah selesai satu boleh Hal keadaan kedua ialah Imam sembahyang dalam masjid Makmum di luar masjid Boleh? Ha? tengok 247 tu Mak imam di luar masjid makmum uh, imam di dalam masjid imam dalam masjid makmum di luar masjid ataupun sebaliknya ataupun sebaliknya iaitu imam di luar masjid makmum dalam masjid jadi gambaran yang ketiga dan keempat apa dia? Makmum uh, imam dalam masjid, makmum luar masjid ataupun makmum dalam masjid, imam luar masjid. Boleh. Okey, ketika itu disyaratkan dua syarat untuk sah kedua. Ah, untuk sah yang solat, untuk sah yang kedua. Ada panjang sikit buat ni. Kau baca. 8 suku. Tak apa, kita baca je tak ada masalah. Apa syarat dia? Ha, yang pertama, hendaklah jarak antara orang yang sembahyang di luar masjid dan juga dalam masjid itu. Tak. Tidak lebih daripada 300 hasta takriban. Salah satu mi'at tidak yang takriban. Jangan lebih daripada 300 hasta takriban. Apa makna takriban? Makna takriban tidak ada masalah ha, kalau sekadap ditambah tiga hasta. Maknanya kalau antara imam dan makmum tu tiga ratus tiga hasta, masih sah lah semayangnya. Tiga ratus dua hasta, masih sah semayang. Tiga ratus satu hasta, masih sah semayang. Kalau tiga ratus empat hasta, tak sah semayang. Tak sah jemaah tu. Boleh. Jadi syarat yang pertama untuk sah bila mana imam duduk di luar masjid, makmum dalam masjid ataupun sebaliknya ialah mesti jarak antara keduanya tu jangan lebih daripada 300 hasta takriban ha, dengan hasta anak ada yang standard lah jangan hasta yang pendek sangat yang panjang sangat yang standard Boleh? cuma kena ingat lah Maksud Tiga uh, atau hasta tu Tak So, so. 300 hasta tu kita nak kira macam mana 300 hasta tu kita nak kira macam mana Allah Alam yang saya faham Kalau yang duduk di luar tu makmum Mana ni masjid Imam duduk di mihrab Makmum semangat di luar masjid Antara imam dan makmum tu tak ada orang langsung Maksudnya dua orang je semayan? ni Maka 300 hasta tu dikira daripada akhir dinding masjid Ini masjid besar ni lah Masjid Imam duduk sini. Imam uh, makmum duduk di luar masjid kat sini. Jadi nak dikira tiga hasta tu ialah daripada akhir masjid ni. Satu daripada akhir masjid kepada makmum hanya dua hasta. Semuanya tu sah. Nama di jemaah sebab makmum ma tu tahu pergerakan imam Dengan cara suara dan sebagainya. Walaupun kalau kita ukur daripada dalam daripada tempat imam duduk tu dalam masjid kepada makmum suatu satu kilometer. Tak, disebabkan besar sangat masjid tu. Maka jarak daripada imam kepada makmum tu satu kilometer. Kita sebut kekal sah semayang. Sebab apa? Kita ambil itibar dengan hujung masjid. Hujung masjid dengan makmum tu. Berapa kejauh jauh dia? Hanya dua jauh hasta maka masih sah. Masih sah. Tapi kalau yang dalam tu ialah, yang yang duduk di luar tu ialah imam. Ah ha, pelik juga ni. Duduk luar tu imam. Tak? makmum duduk di dalam masjid maka kita ambil tibar dengan jidar awal masjid ha Kemudian apa nama nama dua ni orang kalau waqif kharijan wal imam yang waqif di luar tu imam imam duduk di luar masjid ni imam makmum duduk dalam ni boleh ha. maka kita sebut mesti jarak antara keduanya kurang uh, 300 hasta dan ke bawah lah. Kalau lebih 300 hasta, contoh lebih daripada 303, 304 dan ke atas, maka boleh mondarat kepada sah, kuruah dan sebagainya. Okay, cumanya bila imam duduk di luar, makmun duduk di dalam, kita nak kira hasta pertama, hasta kedua tu bukan daripada akhir masjid, malah tapi daripada awal masjid. Daripada awal mas, masjid Allah Alhamdulillah. Hmm. Itu syarat pertama. Jadi bila itu uh, syarat pertama. Syarat kedua, apa dia? Hendaklah al-amru sani syarat kedua, hendaklah di antara iman dengan makmum tu tidak ada penghalang. Yang menghalang lalu lintas, mana yang menghalang murur. Ha? Contoh uh, antara iman dengan makmum Seorang dua, seorang dalam ni Kena ingat situasi Seorang semayang di luar Seorang semayang di dalam Sama ada iman ataupun makmum Tengah-tengah tu ada satu dinding yang memang tidak ada apa? Tidak ada pintu langsung. Ha, itu jelas tak sah. Atau apa ada dinding yang menghalang murur. Ah, ha, menghalang murur yang biasa. Contoh dinding tu ada tingkap. Boleh tak murur? Boleh. Makmu boleh pergi kepada imam tapi dengan cara melompat. Ha, juga tidak sah. Faham tu? Ataupun dia tak menghalang murur. Tapi dia menghalang melihat. Haa. Jadi antara imam dan makmum, seorang di luar, seorang di dalam masjid Ada dinding dan dinding tu ada pintu, pintu tu mardut Yang saya terang tak adalah Ni pintu, ni terbuka, pintu maftuh macam ni Mardut tu macam ni Kita tak tutup rapat, Ah, ha, gitu Kita tak tutup rapat, tu mardut Bila pintu mardut Imam sama makmum semayan di belakang pintu Nampak tak imam mana? Nampak walaupun boleh keluar pergi kepada tak imam tapi tak nampak ha, juga boleh mudarat jadi semayang luar masjid ni disyaratkan kena kena tengok protokol imam ha, syarat tu kena tengok imam kalau tak tak sah ha, Okay. jadi kalau ada penghalang yang menghalang daripada murus sahaja uh, jemaah tak sah Semayang tak sah uh, jemaah tak sah lah kalau nak lebih takik jemaah tak sah kemudian kalau ada penghalang yang menghalang penglihatan, ru'yah sahaja semayang juga tidak sah. Ataupun ada penghalang yang menghalang kedua-duanya, lagilah tak sahnya. Macam contoh saya yang mula-mula saya bagi tadi. Dinding. Yang memang menghalang betul makmum untuk pergi kepada imam malah dan juga menghalang daripada makmum melihat imam. Itu jelas tak sah. Hmm? Okay, kalau ada penghalang. Ha, kalau ada penghalang Penghalang tu ada pintu Pintu tu terbuka luas Tak ha, Nak sah sembahyang ketika itu uh, Mesti cukup dua syarat Apa gambaran dia ha, Panjang saya syarat tak apa Gambarannya ialah Seorang semain di luar Seorang semain di dalam Di tengah-tengahnya ada pintu Di tengah-tengah Makmung imam tu ada pintu uh, Ada-ada dinding Dinding tu ada pintu Pintu tu terbuka luas nak sah ketika itu kita sebut mesti cukup dua syarat. Pertama, makmum melihat imam. Ataupun makmum melihat makmum lain yang melihat imam. Jadi makmum tak tengok imam, tapi makmum melihat makmum lain yang melihat imam. Syarat pertama. Mana kalau makmum tak tengok imam, pintu terbuka makmum tak nampak imam, juga tak nampak makmum lain yang melihat imam, tak sahlah. Yang kedua boleh apa? Boleh Makmum pergi ke hadapan dengan secara, secara biasalah jadi ini mudahlah Dah pintu terbuka. Makmum tu jalan seterik. Eh, jumpa lah tu imam tu. Tak. Mana imkanul usul ilal imam. Usulan adian min ghairi istidbarin lil qiblah. Walau ma'an hirafin anha yamina wa aw yasaran. Ha, ah, mesti makmum boleh pergi kepada imam. Tak. Tanpa membelakangi kiblat. Nah, walaupun kena sengat ke tepi. Sengat ke tepi tak ada masalah. Satu ni makmum. Imam duduk depan. Dia nak pergi ke depan ni tak boleh sebab pintu duduk tepi. Jadi dia kau lagi ni. Dia pergi sini, dia buka pintu, lepas tu dia pun straight jumpa imam. Boleh? Tak ada masalah. Yang penting apa? Yang penting jangan membelakangi kiblat. sebab dia dianggap dalam masjid juga. bila mana ada seorang Dia uh, daripada dia sembahyang di dalam masjid. Eh? Okey, selesai kat situ. Muka surat 248 tu. Okay. Tadi kita sebut apa? Kita sebut kalau ada dinding, kemudian pintu terbuka. Makmum duduk sini, imam duduk dalam, dalam masjid contoh. Makmum duduk di luar masjid, imam duduk di dalam masjid. Nak asal semayang makmum, kita sebut apa? Dua syarat. Sama ada makmum melihat imam. Ataupun melihat orang yang melihat imam. Dan juga boleh imkan rusul. tadi lah. Okay. Syarat yang pertama tu, melihat imam. Itu jelas lah. Kalau dia tak boleh melihat imam dia kena melihat orang yang melihat imam. Betul. dia mesti makmum yang duduk di belakang ni di luar masjid ni mesti melihat orang lain yang melihat imam. Orang lain tu makmum lain yang melihat imam tu kita panggil kita namakan sebagai rabithah, pengikat. Pengikat antara makmum di luar masjid dengan imam di dalam masjid. Makmum tak boleh dengan imam jadi makmum melihat makmum lain yang duduk dalam masjid yang melihat imam. Makmum lain tu yang kat tengah tu kita panggil rabitah. Rabi Ra Ra rabitah. Rabitah. Rabitah tu pula untuk sah yang kedua makmum kat luar masjid ni, rabitah tu pula mesti cukup tiga syarat. Rabitah tu pula mesti cukup tiga syarat. Rabitah yang pertama mesti rabitah tu melihat imam. Ha, kalau makmum kat luar masjid tak nampak imam. Dia nampak makmum dalam masjid. Tapi makmum dalam masjid tu juga yang diikat sebagai ketua dia tu, pembimbing dia, tentang pergerakan imam. Pembimbing pun tak, tak, juga tak nampak imam. Tak jadi Ya? Jadi mesti Rabitah tu dia nampak imam. Mesti Rabitah tu dia melihat imam. Ataupun Rabitah tu melihat orang lain yang melihat imam. Boleh juga gitu. Jadi Rabitah, Rabitah, Rabitah. Akhirnya -akhir sampai kepada tu imam. Boleh. Tidak ada masalah. Yang penting setiap Rabitah tu cukup syarat yang kita nak sebut ni. Maka Rabitah tu tak boleh orang yang akmah buta Sebab dia tak boleh tengok imam Ataupun orang yang melihat Tapi kita dah dalam, dalam tengah gelap Gelap gelita Tak boleh hirap Sebab apa? Sebab makmum di luar masjid Jadikan dia sebagai Rabitah Rabitah syarat dia mesti melihat imam Rabitah tak tengok imam sebab gelap Jadi tak sah lah semayang Boleh Syarat kedua bagi Rabitah Mesti ini khilaf ha, Khilaf ha, di sisi Imam Ramli, Syaratnya mesti rabitah tu orang yang kita boleh ikut. Maknanya kalau kita laki mesti rabitah tu laki juga. Ha, kalau kita laki rabitah tu kita ambil seorang perempuan sebenarnya kita tak sah sebab laki tak ikut perempuan. Atau kita ambil dia khunsa sebenarnya tak sah sebab apa? Laki tak ikut khunsa. Boleh? Ha tu. Berbeza dengan Imam ibu Hajar, Imam Ibnu Hajar sebut tak ada masalah lah. Kalau yang duduk luar masjid laki Rabitah perempuan ke khusah ke mak ini mak ini dahulu muskilah sah sah saja. Eh. Yang ketiga Rabitah tu boleh sampai kepada imam tanpa membelakangi kiblat. Ha, tu boleh sekalipun dia berpaling ke kanan ke kiri yang penting jangan membelakangi kiblat. Rabitah tu mesti sampai mesti boleh sampai kepada imam tanpa membelakangi kiblat. Bila cukup tiga, tiga syarat bagi rabitah tu maka semayang makmum di luar masjid ini sah sah boleh ha, ah, tu dia boleh cuba respon sikit tak boleh kita baca lambat sikit tak? saya nak buat habis sebenarnya ni tak ada tak ada kita, kita baca malam ni ya pula kita baca sekali dengan sunat dalam sunat jemaah dengan makruhatul jemaah selesai mengurapkan masuk solatul qasri wal jemaah cuba cuba respon sikit kita dah respon dah tak masuk-masuk dalam Apa tu dalam Insek ni Dalam komen Ok tak apa kita teruskan eh? Keadaan yang keempat Jadi kita dah selesai dua keadaan Keadaan pertama apa Dua-dua iman dan makmum dalam masjid Yang kedua makmum uh, Iman dalam masjid makmum luar masjid Yang ketiga sebaliknya yang keempat ialah berdua-dua di luar masjid. Dua-dua di luar ma masjid. Sama ada luar masjid ke bangunan, contoh kita sembahyang dalam dewan. Luar masjid tapi dalam bangunan ataupun di luar bangunan contoh di padang. Tak, ha, tidak kisahlah tu. Tak, yang penting dua-dua tu bukan duduk di masjid. Dalam bangunan ke luar bangunan tu ikutlah. Ketika itu nak sah disyaratkan dua syarat. Pertama, jarak antara imam dan makmum jangan lebih daripada 300 hasta takriban sebagaimana telah dibincangkan. Syarat kedua, tidak ada penghalang. Tidak ada penghalang. Kalau ada penghalang, maka perinciannya macam gambaran keadaan nombor 2 dan nombor 3 tadi. Imam luar masjid, dalam masjid dan sebaliknya. Yang keempat pun sama macam tadi bahagian penghalang tu lah syarahan dia sama macam tadi faham tu? selesai kat situ kita baca sikit lagi tak? mak saya dekat rumah tu Okey. baca sikit lagi ok, syarat yang ke 10 wa jama'ata aw nahwaha hendaklah makmum makmum berniat jamaah berniat jamaah maknanya saya nak jadi makmum kepada amin hakim jadi saya niat sahaja sepanjang fardu zuhur jama'atan secara jemaah ataupun makmuman ha, menjadi makmum dan sebagainya lah niat-niat yang menunjukkan kita ni makmum kita nak ikut dia sebagai imam boleh okay, perincian dia tengok muka 249 kita sebut sembahyang ni ada dua kelompok lah okay. kelompok pertama sembahyang tu berbentuk sembahyang Jumaat ataupun jama' takdim disebabkan hujan jamak takdim disebabkan hu, hujan ataupun sebanyak ulangan sebanyak zuhur sebanyak zuhur pula sekali lagi itu kita dah syarah panjang sebelum ni syarat nak sahur di sebelah kemudian apa sembahyang nazar uh, contoh uh, kalau aku berjaya SPM ni aku nak sembahyang jemaah sembahyang duha ataupun aku nak berjemaah zuhur tak yang empat ni itu bahagian pertama okey empat sembahyang ni bahagian pertama ni Bahagian A ni, tak. niat mesti berbetulan, niat apa? Niat menjadi makmum. Makalah kita makmumlah. Tak. Kita makmum bagi solat Jumaat, makmum bagi solat jamak takdim sebab hujan, kita makmum bagi solat mu'adah, solat ulangan, zuhur, kita semangat pulak zuhur kali lagi dengan berjemaah, ataupun kita semangat berjemaah sebab kita nazar berjemaah. Tak, sembahyang ni mesti niat menjadi makmum tu disertakan dalam takbiratul ihram. Semangat Jumaat. Allahu akbar. Sahaja aku sembahyang fardu Jumaat makmuman mesti duduk dalam makmuman dalam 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 takbiratul ihram. Dalam takbiratul ihram. Kalau tak ha, maka kita sebut tiga sembahyang pertama tak sah. Jumaat tidak sah. Jamak takdim sebab hujan tidak sah. Sembahyang muadah pun tidak sah. Kalau kamu tidak niat sebagai makmum, ketika mana takbirat ihram okey sembahyang nazar Kamu nazar zuhur berjemaah kamu jadi imam kamu tak boleh jadi makmum ketika mana takbirat ihram ketika itu kita sebut sembahyang tu sah cuma tak dianggap sebagai sembahyang seoranglah dan juga ber berdosa faham tak syarat kedua dalam keadaan keempat perbahasannya sama dengan kes imam kat dalam masjid tapi makmum kat luar masjid Ia sama dia sama dengan keadaan nombor dua, nombor tiga. Sama ada imam dalam masjid ataupun luar masjid. Ataupun imam luar masjid, makmum dalam masjid. Syarahan, syarahan, bagi syarat yang kedua. Untuk sahnya sembahyang imam dengan makmum di luar masjid. Sama. Macam syarat. Perbahasan. berkaitan uh, berkait dengan hak ialah. Tak. Nah, imkan murul tu. Sama seperti apa? Syarat. Uh, sama seperti gambaran. Ataupun keadaan nombor dua dengan nombor, nombor tiga betul ustaz ustaz apa ustaz Amirul Tak betul Okey Dia selesai bahagian pertama bahagian kedua pula sembahyang selain daripada empat jenis sembahyang tu Mana sembahyang Zuhur sembahyang Asar sembahyang Maghrib sembahyang Isyak sembahyang Subuh dan sembahyang, sembahyang, lain lah Yang kita nak sembahyang jemaah selain daripada Zuhur selain daripada Jumaat jamak takdir sebab hujan muadah dan juga manzur Maka kita sebut tidak disyaratkan makmum berniat menjadi makmum ketika mana takbiratul ihram malah boleh niat ketika mana tengah semayang. Contoh. Saya semayang belakang amin. Allahu Akbar. Tak niat sebagai makmum. Boleh. Ha, tidak ada masalah. Saya niat jadi makmum bila? Pada rakaat kedua. Ha, boleh. Pada rakaat kedua. Kita sebut tidak ada masalah. Semayang itu sah. nama namanya, namanya jemaah semua disebut, lakin ma'an qarahah ilmufawwitati lifadil, lifadilatil jamaah. Semua hukumnya makruh yang membatalkan pahala jamaah. Kemudian kita sebut, pada siapa yang meninggalkan niat menjadi makmum? Ataupun dia syak, aku tak ada niat jadi makmum ke tak? Maka, dia tu tak boleh ikut orang lain. Sebab dia tak niat. Jadi dia sekali dianggap sebagai orang yang sembahyang so, seorang. Kalau dia ikut juga. Tak. Walaupun pada perkara sunat. Contohnya pada angkat tangan ketika rukuk. Atau ikut pada bagi salam. Tak. Sedangkan dia menunggu tu menunggu yang lama dan menunggu tu pula di ajlil mutaba'ah maka baca sembahyang mudah benda ni sekarang ni saya belakang saya semayang, saya sembahyang belakang amin hakim Allahu akbar saya tak niat menjadi mak makmum kepada dia maka saya tak boleh menunggu lama apa menunggu lama lam yakun lahu kufuwan ahad okey bila saya dah habis baca surah sepatutnya saya rukuklah betul tak dah habis baca surah nak buat benda lagi rukuklah tapi disebabkan Amin ni depan tak dia tak rukuk. <g�asuk> maka saya tak rukuk lagi. Tapi saya tak niat jadi makmum pada dia. Saya ikut tanpa niat. Dak okey menunggu saya tu. Kalau lama menunggu saya tu kalau lama maka ianya membatalkan pahala uh, membatalkan sembahyang saya. Jadi saya lepas habis wallam yakul lahu qufan had minit. Lama ni maksudnya muat satu rukun. Lama ni maksudnya muat untuk kita letak satu rukun. Kalau semenit tu, muat sangat lah. Jadi, lepas baca surah tu, sepatutnya saya rukun, saya tunggu semenit. Imam pun, Allahu Akbar. Saya pun, Allahu Akbar. Sedangkan saya tak niat jadi makmum. Boleh? sepanjang saya bah. Batal. Itu pun dengan syarat lah. Apa syarat dia? Syarat dia, saya tunggu tu memang niat untuk menunggu. Memang niat nak menunggu li ajli mutaba'ah dengan niat nak mengikut tapi saya tak niat jadi makmum ha tu batal tak berbeza kalau apa? kalau saya menunggu lama tapi bukan li ajli mutaba'ah contoh kita semaya dengan tok imam tok imam tu baca Al alamin ar-rahman rahim Maliki Yaumiddin iya kan wala bok sekali baca Fatihah memang tak sah lah tak kita nak keluar daripada jemaah tiba-tiba semayang kat luar kan kena maki orang jadi kita buat-buat ikut jadi kita habis dah baca surah kita tunggu juga tu imam habis dia rukuk mau kita rukuk kita tunggu tu kat 2 minit contoh tapi kita tunggu tu adakah sebab kita nak ikut dia <tuh> tak kena ajli mutabaah kita tak rukuk-rukuk tu bukan sebab nak ikut dia tapi sebab kita nak lari daripada hinaan manusia lain ke atas diri kita. Sebab kalau kita keluar, tiba-tiba kita dalam jemaah ni, dalam soft. Kita rukuk, sujud apa, habis kita pun belah. Kita pula Tok Guru kawasan tu. Ustaz Mak Tafif ke lagu mana. Dah, orang akan jadi, eh, Tok Iman ni masalah apa sampai Ustaz ni keluar awal semayang. Mufarakah. Dia akan jadi fitnah. Dah, jadi cara nak tegur Tok Iman tu dengan cara lain. Bukan dengan cara kita keluar, belah lagu tu. Dia akan jadi fitnah. Jadi kita tunggu tu lama. Betul? Semayang kita masih sah. Sebab apa kita tunggu bukan li'ajlil mutaba'ah. Tapi nak lari daripada hinaan orang ke atas diri kita. Boleh? Ataupun tunggu tapi tak tak lama. Mana? Walami aku lawa ahad. Saya tunggu sekejap. Dan dua tiga saat. Imam Saya pun Saya pun Saya pun habislah tasbih. Tunggu sekejap. Imam pun bangun. Saya pun bangun. Jadi nampak macam mengikut. Nak, nak, nak tunggu tapi sekejap sangat. Kebetulan habis dia pun habis. Ni pun Habis rukuk dia pun rukuk Saya pun rukuk Habis tidak Faham tak? Itu juga tak bah Baca sebab ya, intizar yasir Ataupun tak ikut langsung lagi lah Lagi lah sahnya boleh baca tu syarah tu eh? Apa yang saya syarah tu dah cukup lah untuk faham tu Okey Syarah yang ke sebelas Berapa jam? Hmm, saya kalut sikit sebab mak je ada domoh. Ah, tu dia. Nak simpan dia malam ni Panjang pun tu Baca lagi Baca lagi Baca lagi, okay, baca lagi. Syarat yang ke sebelas Ialah wa an yatawafaqa nadhmu salatayhima hendaklah bersekali ataupun samalah muwafaqat nazam sembahyang mak dengan imam ha. bersepakat nazam rentak sembahyang mak dengan imam tu pada sudut perbuatan zahir lah. Ha? ha? maka tidak sah kalau semayang zuhur untuk imas semayang jenazah. Tak sah lah semayang zuhur. Sebab apa? Ha, sebab rupanya lain. Jenazah ni mana? Dia rukuk. Sujud tak ada. Zuhur ada rukuk. Sujud. Begitu juga kalau semayang zuhur Ataupun semayang subuh di belakang Orang yang semayang uh, bulat bulan ataupun gerhana matahari ikut cara yang paling sempurna tu. Kan? Uh, kita dah baca belum? Dah dah saya. Rukuk dua kali tu. Ha uh, Allahu akbar rukuk, bangun. Baca Fatihah balik, rukuk balik, bangun balik, lepas tu barulah sujud. Kan? Setiap kali rakaat. Rakaat pertama, rakaat kedua. Jadi kalau kita masuk-masuk semayang lagu tu. <laughs> kita semayang Zuhur, dia semayang kusuf dengan cara yang paling sempurna tu. Uh, maka tidak sah lah sebab gaya lain. Kita Zohor ada sekali je rukuk. ni dua kali rukuk. Kita Zohor ada sekali je kiam. Maka yang pertama, ni dua kali kiam. Maka lain ceritanya, maka tidak sah. Boleh? Ha, berbeza kalau apa? Berbeza kalau imam dah masuk rakaat kedua. Dah masuk kiam yang kedua. Jadi masuk rakaat kedua, baca fatihah, surah, rukuk. Lepas tu, kiam balik. Baca fatihah. Tak, Lepas tu lepas ni dia rukuk, tidak ada sujud. Okey sekarang ni kita masuk ketika mana imam qiyam yang kedua, mana kepada kepada baca ayat mana imam rakaat kedua, macam mana? Imam rakaat kedua rukuk. Lepas tu dia bangun. Eh, imam rakaat kedua baca Fatihah, rukuk, lepas tu bangun balik baca Fatihah balik kan. ketika ya? tu kita masuk ke belakang. Itu sah. Sebab apa? Kita akan jadi sama rupa dengan dia. Lepas ni Lepas dia baca Fatihah, dia baca Fatihah, kita baca Fatihah. Dia rukuk, kita berukuk. Dia tidak, kita berik. Tidak, Dia sujud, kita boleh Lepas tu, dia habis rukaan tu, kita pertama tiga rukaan lah lain. Eh? Itu tak ada masalah. Dalam uh, Nailul Rajak, dia sebut. Kita boleh ikut hatta kalau imam tu apa, semayang. Sukur, suku, sujud, sujud, sahwi, eh? kalau kena gaya lah. Sujud suku dan sujud tilawah. Okey. Jadi kita sebut mesti sama tu rupa semaya imam dan makmum tu pada sudut zahir lah. Amalan yang zahir. Jadi tidak disyaratkan sama pada sudut akwal. Ataupun niat. Maka soh kalau zuhur belak semayang belakang asor. Asor semayang belakang zuhur. Asor semayang belakang isyak. Soh belakang. Walaupun niat lain-lain. Ataupun depan tu semayang kodok. Belakang ni semayang adab. Ataupun sebaliknya soh belakang. Sebab apa? Ha, sebab af'alul zahirah perbuatan zahirnya sama. Setiap rakaat tu ada rukuk sujud yang sama je. Tak, cuma bilangan rakaat berbeza. Ataupun niat berbeza. Ataupun akwal berbeza. Maka tidak ada masalah. Pukusat 250. Saya sebut apa? Tidak ada masalah kalau kita sembahyang di belakang orang yang berbeza rakaat dengan kita. Ha? Ha? dan ketika itu kita sebut ada dua gambaran lah dua gambaran pertama makmum tu lebih banyak rakaat daripada imam ha, macam mana gambarannya imam sembahyang subuh kita ambil subuh lah imam sembahyang subuh subuh dua rakaat tak zoh, kita sembahyang zoh zoh empat rakaat dan ini mudahnya ini mudah bila imam habis sembahyang subuh dia bagi salam. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Apa yang perlu kita buat? Kita hanya tambah lagi dua rakaat. Sebab kita zuhur. Zuhur mana? Dua rakaat, empat rakaat. Jadi, imam dah habis semayang dia. Ya? Subuh dua rakaat. Kita pun tambah dua rakaat lah. Lagi. Boleh? Okay, kalau sebaliknya, imam semayang rakaatnya lebih banyak daripada kita. Imam semayang zuhur. Kita semayang subuh. Imam semayang zuhur, kita semayang maghrib. Jadi, zuhur ni, empat rakaat, subuh dua rakaat. Kita dua rakaat. Imam semayang zuhur empat rakaat, kita semayang maghrib. Tiga rakaat. Ha, ketika itu, kita sebut ada dua gambaran pula. Pertama, kalau semayang tu, semayang subuh lah. Semayang tu semayang jenis dua rakaat. Memang semayang zuhur kita semayang subuh. Tak? Semula imam semayang apa? Imam semayang zuhur kita semayang subuh. Tapi semayang, imam semayang maghrib kita semayang subuh. Yang penting imam lebih banyak rakaat dia. Imam maghrib ataupun zuhur kita subuh. Kita semayang subuh. Makmum subuh. Tak? Okay. Ketika itu makmum diberi pilihan selepas imam selesai daripada rakaat kedua dan makmum diberi pilihan dengan tiga pilihan begini cerita dia makmum sembahyang imam sembahyang zuhur ya rakaat pertama rakaat kedua lepas rakaat kedua tu imam makmum diberi pilihan okey zuhur imam sembahyang zuhur makmum sembahyang Maghrib. rakaat pertama, rakaat kedua. Ha, lepas rakaat kedua tu makmum yang sembahyang maghrib ni diberi tiga pilihan. Apa pilihan dia? Jadi selepas daripada imam selesai rakaat kedua, dak makmum diberi tiga pilihan. Pertama pilihannya ialah makmum niat mufaraqah sebelum bertasyahud awal dengan imam. Ha, sebelum tasyahud awal lagi, makmun yang mufarakah. Ha? Ha, lepas niat mufarakah tu, makmun semayang subuh. Habis, ni, makmun bagi salam. Ni, niat mufarakah dah. Imam sempurnakan semayang zuhur dia tu. Itu satu. Yang kedua, makmun yang mufarakah selepas daripada sama-sama apa nama, baca tersyahut. Jadi, imam duduk tersyahut awal, makmun pun duduk tersyahut awal jugalah. Tak? Ha, sebab, zuhur, Maghrib, maghrib pun ada tasyahud awal Zuhur Subuh, subuh pun ada tasyahud juga Tak, walaupun bukan tasyahud awal Tapi ada tasyahud lah ha, Kalau takdi, niat mufarakah sebelum tasyahud Ni selepas tasyahud Habis nakah hamidu majid Tak, lepas habis nakah hamidu majid tu Niat mufarakah bagi salam Boleh juga situ Lebih kuat yang atas tu Yang ketiga apa? Ha, yang ketiga yang paling afdal Tunggu dalam Tasyahud Tunggu dalam Tasyahud Ha, jadinya kita semain subuh dua rakaat aja. Dalam tahiyat tu innaka hamidum majid. Kita tambahlah zikir ke doa ke apa semua ufili, tu. Rabbi fi lima qaddam tu wa ba ma akhar tu. Bab tambah doa yang pelbagai. Imam sempurna akan semain dua rakaat lagi sebab dia, dia zohor dah ha, lepas imam habis Zuhur, habis dua rakaat lagi, dia pun tahiyat akhir. Dia pun assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi Kita pun Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Itu yang paling ah Afdal Selesai Imam uh, sebelum tu kita sebut Kalau uh, makmum diberi tiga pilihan tak ada kan? Ha, tempat makmum diberi tiga pilihan tu pun Kalau imam tu duduk tersyahut Maknanya imam semangat zuhur Kita semangat subuh Kita semangat maghrib Imam duduk tersyahut awal lah. Kita duduk tersyahut awal juga Itu ha, cerita dia Tiga tadi Kita diberi pilihan, tiga pilihan Tapi kalau imam tak duduk tersyahut Sebab tersyahut ni bukan wajib Tersyahut awal Tak ha, Tak duduk Mana rakaat kedua tu terus bangun rakaat ketiga Ataupun duduk sekejap Tapi tak baca tashahud Terus bangun Ketika itu apa? Aa, wajib bagi makmum Niat mufarakah Ketika mana imam bangun Masuk rakaat keempat Sebab kita semangat subuh Kita semangat zuhur tak, Imam pula tak tashahud Kita nak tashahud tak, aa, Ketika imam bangun Rakaat ketiga tu Kita niat mufarakah selalu Sebab kita nak tashahud ni Subuh mana boleh Tiga rakaat Boleh? Aduh, ha, tu Selesai itu gambaran pertama bagi situasi apa? Situasi imam lebih rokaat daripada mak makmu. Apa gambaran pertama tu? Semayang tu jenis dua roh rokaat. kita semayang subuh. kalau saya tidak sebut tu, minta maaf lah. Ha. Eh? Gambaran pertama tadi subuh di belakang zuhur. Subuh di belakang maghrib. Okay, gambaran kedua. Semayang kita tiga rokaat. Tadi sebenarnya kita dua rakaat. Ini kita tiga rakaat. Kita sebagai makmum tiga rakaat. Imam empat rakaat lah. Imam lebih banyak. Ketika itu kita diberi dua pilihan sahaja. Kita diberi apa? Dua pilihan sahaja. Yang pertama, kita niat mufarakah ketika mana imam bangun untuk rakaat yang keempat. Jadi kita sebenarnya maghrib kan? Tahiyah awal, tahiyah awal. Selalu ngantuk imam lah. Sebab dia zuhur, pada dua rakaat tahiyat. Kita maghrib pada dua rakaat tahiyat juga. Tapi bila rakaat ketiga kita nak habis dah. Sebab kita zuhur. kita kita maghrib. Kita maghrib dia zuhur. Ha, jadinya bila imam naik rakaat keempat tu kita dah hati aku niat mufaraqah daripada imam, kita pun tahiyat, kita pun bagi salam. Ataupun kita tunggu imam. Cuma kat sini kita nak tunggu apa? Kita tunggu bila? Kita tunggu kat mana? Kita tunggu dalam sujud kedua. Dalam rakaat yang ketiga. Jadi kita semain dua rakaat. Rakaat ketiga tu dah ha, kita sujud. Kali kedua lah sujud pertama, sujud kedua. Sujud tu lama. Sujud tu lah lama. Sujud lama, bacalah zikir subhanallah rabbiyal azim itu banyak kali. Imam sempurnakan rakaat keempat dia. Lepas tu imam pun dalam rakaat keempat sujud. Pada sujud kali kedua, imam pun Allahuakbar akbar untuk duduk tasyahud. Kita pun tengah sujud ni. Sujud yang kedua kita pun Allahu Akbar juga. Lepas tu imam semaya, imam tasyahud bagi salam kita pun bagi salam. Tak? Jadi dalam bila imam maghrib, bila imam zuhur kita maghrib. Pada rakaat ketiga, sepatutnya kita tahiyat awal, tapi kita tak boleh buat tahiyat awal. Kita tak boleh buat tahiyat awal kat situ. Ay Allah saya selamat. Bila rakaat ketiga kita tahiyat akhir, kita tahiyat akhir. Kita tak boleh buat tahiyat akhir. Maksudnya kita tak boleh tunggu dalam dahil akhir. At-tahiyyat. Rakaat ketiga. At-tahiyyatul mubarakat. Salawat. Imam pun semak bangun rakaat keempat. Lepas tu dia tahiyyat. Sekali dengan kita. Dia bagi salam. Kita bagi salam. Tak boleh. Ha, nah, yang tu subuh boleh. Sebab subuh ni berbetulan lah. Dia tahiyyat. Kita tahiyyat. Tapi bila maghrib. Rakaat ketiga. Mana dia tahiyyat. So. Tiba-tiba kita tahiyyat. Tak boleh lah. Jadi kita tunggu dalam sujud. Ha, jadi sujud kita panjang. Imam selesai rakaat keempat, dia sujud kali kedua, dia bangun, kita pun bangun, dia baca tasyahud. Akhirnya dia bagi salam, kita pun bagi salam. Salam itu yang paling afdal. Okey, seterusnya ialah kita sambung pada malam ni insya-Allah. 251 tu syarat yang ke-12. Ay wa ay wafiqa al-ma'mum al-imama fi kulli sunnatin fa hashat al-mukhalafah. Kemudian kita akan selesaikan tapi matun tu tak baca dah eh? Panjang Tati tu Jadi matun kita tak baca Kita terus baca uh, Sunanul Jama'ah dan juga Makruhatul Jama'ah Kemudian kita berhentilah InsyaAllah kita jumpa lagi malam ni dalam pukul 9 Selepas tu terus kita masuk Salat Qasar Jah Jama'ah Boleh? So, uh. Lepas tu Jumu'at فجمع جنازه ان شاء الله خير بارك الله فيكم هذا سألان اه هذا صك وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه بارك وسلم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته